Anda mungkin tidak tahu bahawa apa-apa persamaan linear boleh ditulis dalam bentuk y bersamaan dengan mx tambah b di mana m ialah kecerunan sesuatu garisan. Cerun yang sama kita hadapi dalam beberapa video yang lepas. Ia juga dikenali sebagai kecenderungan sesuatu garisan. Dan b ialah pintasan y. Saya rasa amat mudah untuk mengenal pasti bahawa b ialah nilai bagi pintasan y. Cara anda mengenal pasti adalah dengan menggantikan x dengan nilai kosong. Jika anda dapat x bersamaan dengan kosong, ingat jika x bersamaan dengan kosong. Ia bermakna kita akan memintasnya pada atas paksi Y. Jika X bersama dengan kosong, persamaan ini akan bertukar menjadi Y bersamaan dengan M darab kosong tambah B. M darab kosong akan menjadi kosong. Jadi Y akan bersamaan dengan B. Jadi titik kosong koma B akan berada di atas garisan tersebut. Garisan itu akan memintas di atas paksi Y pada titik Y bersamaan dengan B. Kita akan melihat persamaan tersebut diganti dengan nombor dalam video yang akan datang. Untuk mengelak pasti bahawa M adalah betul-betul cerun garisan tersebut, Mari kita gandikan pemulih ubah M dengan nombor. Kita tahu titik kosong koma B berada atas garisan. Apa akan terjadi apabila X bersamaan dengan 1? Anda akan dapat Y bersamaan dengan M darab 1 ataupun Y bersamaan dengan M tambah B. Kita juga tahu bahawa titik 1, M tambah B Jika berada atas garisan Betul? Ini hanya nilai bagi Y Jadi, berapakah nilai cerun di antara titik ini dan titik itu? Mari kita ambil ini sebagai titik akhir Jadi, anda ada M tambah B Perubahan dalam Y M tambah B Tolak B per perubahan dalam x iaitu 1 tolak kosong ini adalah perubahan y per perubahan x kita kita sedang menggunakan dua titik inilah titik akhir kita dan ini mula titik permulaan kita jika anda merengkaskan ia, B tolak B bersama dengan kosong. 1 tolak kosong sama dengan 1 Jadi anda mendapat M per 1 Ataupun M Harap-harap anda semua berpuas hati dan tidak keliru Dengan cara saya mengajar menggunakan abjad sebagai pemboleh ubah Tetapi ini sudah pasti akan menjadi nilai cerun Dan itu sudah pasti akan menjadi nilai bagi pintasan Y Sekarang apa yang saya ingin lakukan dalam latihan ini adalah melihat graf-graf tersebut dan menggunakan graf-graf yang sudah dilukis untuk menyelesaikan persamaan tersebut. Jadi anda akan lihat garisan-garisan ini, cari nilai cerun yang pindah sama mereka dan kemudian tahu persamaan tersebut. Mari kita selesaikan garisan A dahulu. Berapakah nilai cerun A? Mari kita mula di mana-mana titik di atas garisan A. Di sini. kita mahu mendapat nombor genap kita akan ke kanan sebanyak 3 unit 1 2 3 jadi delta x bersamaan dengan 3. Betul? kita akan turun sebanyak 2 unit ke bawah jadi delta y bersamaan dengan negatif 2. Jadi untuk garisan A, perubahan dalam y per perubahan dalam x apabila perubahan dalam x adalah 3, maka perubahan dalam y adalah negatif 2. Jadi nilai cerung garisan A kita adalah negatif 2 per 3. Apabila kita pergi 3 unit ke kanan, kita akan pergi 2 unit ke bawah. Ataupun jika kita, kita pergi satu unit ke kanan, kita akan pergi dua per tiga unit ke bawah. Anda mungkin tidak nampak titik tersebut, tetapi anda masih nampak jika anda pergi tiga unit ke kanan. Jadi itulah nilai cerun bagi garisan A. Kita sudah selesaikan separuh daripada masalah ini. Sekarang kita perlu mencari pintasan Y. Jadi di sini adalah titik M kita. Apakah nilai B kita? Di manakah dia memintas pada paksi Y. Kita sudah pun tahu nilai cerung garisan tersebut adalah 2 per 3. Jadi nilai titik Y kita persamaan dengan 2. Jika kita pergi 1 unit ke kanan, kita akan pergi 2 per 3 unit ke bawah. Jadi di sini mestilah titik 1, 1, per 3 ataupun titik 4 per 3. Jadi nilai Y bersamaan dengan 4 per 3 Di sini Lebih sedikit daripada 1 Jadi kita boleh kata B bersamaan dengan 4 per 3 Jadi kita tahu persamaan ini adalah Y bersamaan dengan Negatif 2 per 3 X tambah 4 per 3. Ini adalah persamaan A. Mari kita buat persamaan B. Harap-harap kita tidak perlu bersilisih dengan nombor percahan. Persamaan B. Mari kita cari nilai cerun garisan B. Mari kita mula pada titik yang munasabah. Kita boleh mula pada titik ini. Biar saya tuliskan ia di sini. B Persamaan B Delta X Apabila delta X persamaan dengan 1 Apabila kita bergerak 1 unit ke kanan Apa terjadi pada delta Y? Kita akan naik sebanyak 3 unit Delta X Dan delta Y perubahan dalam y adalah 3. Jadi delta y per delta x apabila kita pergi ke kanan, perubahan dalam x adalah 1. Perubahan dalam y adalah 3. Jadi nilai cerun kita bersamaan dengan 3. Apakah nilai pintasan Y? Apabila X bersama dengan kosong, y bersamaan dengan 1. Jadi b bersamaan dengan 1. Nampaknya ini lagi mudah untuk diselesaikan. Di sini persamaannya adalah y bersamaan dengan 3x tambah 1. Mari kita buat garisan yang terakhir. Garisan C. Mari kita selesaikan pintasan Y terdahulu. Kamu nampak dengan serta-merta bahawa pintasan Y apabila X bersamaan dengan kosong, Y bersamaan dengan negatif 2. Jadi B bersamaan dengan negatif 2. Jadi berapakah nilai cerun kita? M bersamaan dengan perubahan dalam Y per perubahan dalam X. Mari kita mula pada pintasan Y. Jadi kita pergi 4 unit ke kanan. jadi perubahan dalam X bersamaan dengan 4 apakah perubahan dalam Y kita? perubahan dalam Y kita adalah 2 jadi perubahan dalam Y ialah 2 apabila perubahan dalam X ialah 4 jadi nilai cerun kita adalah 1 per 2 jadi persamaan kita ialah y bersamaan 1 per 2x tolak 2. Dan kita sudah pun siap. Sekarang, Mari kita teruskan dengan perkara lain. Mari kita lihat setengah persamaan ini dan kita tahu ini adalah nilai cerun dan ini adalah pintasan Y. Itu adalah M dan itu adalah B. Dan mari kita lukiskan garisan yang pertama. Saya sudah pun melukis bulatan berwarna jingga. Apabila X bersamaan dengan kosong, Y bersamaan dengan lima. Kita boleh pastikan ia pada persamaan tersebut. Apabila X bersamaan dengan kosong. Itu adalah nilai pentasan Y kita. Dan nilai cerunnya adalah 2. Bermaksud jika saya bergerak 1 unit ke depan pada paksi X. Saya bergerak 2 unit ke atas pada paksi Y. Jika saya bergerak satu unit ke depan pada paksi x, saya akan bergerak dua unit ke atas pada paksi y. Jika saya bergerak satu unit ke depan pada paksi x, saya akan bergerak dua unit ke atas pada paksi y. Jika saya bergerak satu unit ke belakang pada paksi x, saya akan bergerak dua unit ke bawah pada paksi y. Jika saya bergerak satu unit ke belakang pada paksi x, saya akan bergerak dua unit ke bawah pada paksi y. Jadi garisan tersebut akan menjadi seperti ini. Ia akan kelihatan seperti ini Ia akan terus memancang Jadi itu adalah garisan pertama kita Saya boleh terus lukiskan ia sampai ke bawah Mari kita lukis garisan kedua Y bersamaan dengan negatif 0.2x tambah 7 Biasa tuliskan ia Y bersamaan dengan negatif kosong x Tambah 7 Ia lebih senang jika nombor perpuluhan ditukar kepada nombor pecahan Jadi kosong bersamaan dengan 1 per 5 Kita boleh tulis Y bersamaan dengan negatif 1 per 5 X tambah 7 Kita tahu nilai Y ialah 7 di sini itulah pintasan Y kita apabila X persamaan dengan kosong ini memberitahu kita bahawa jika kita bergerak setiap 5 unit ke kanan kita akan bergerak 1 unit ke bawah kita boleh anggap ia sebagai 1 per 5 jadi delta Y per delta X persamaan dengan negatif 1 per lima. Jika kita bergerak setiap 5 unit ke kanan, kita akan bergerak 1 unit ke bawah. Jadi setiap 5 unit kita bergerak 5 unit ke kanan, kita bermakna kita mesti turun 1 unit ke bawah. Kita bergerak 5 unit ke kanan. Kita mesti turun 1 unit ke bawah. Jika anda pergi ke belakang, jika anda pergi 5 unit ke belakang Jika anda jadikan ia 1 per negatif 5 Jelas sekali kedua ini adalah sama Jika anda pergi 5 unit ke belakang Iaitu negatif 5 Kemudian anda pergi 1 unit ke atas Jika anda pergi 5 unit ke belakang Anda pergi 1 unit ke atas jadi garis itu akan menjadi seperti ini. Saya hanya perlu menghubungkan titik-titik tersebut Saya rasa kamu sudah faham Saya patut boleh melukis dengan lebih kemas lagi Sekarang, mari kita buat persamaan ini Y bersamaan dengan negatif X Y bersamaan dengan negatif X Di mana kat istilah B Saya tak nampak pun istilah B Saya ada mengatakan bahawa Y bersamaan dengan MX tambah B tetapi di mana B nilai B adalah kosong anda boleh bayangkan ia sebagai tambah kosong apabila X adalah kosong Y adalah kosong itu adalah pintasan Y jadi asalan graf dan nilai cerun sekali lagi kita nampak ada tanda negatif anda boleh bayangkan ia sebagai negatif 1x tambah kosong. Jadi nilai lereng adalah negatif 1 ataupun nilai cerun. Jika anda bergerak satu unit ke kanan, apabila perubahan X adalah 1, perubahan Y adalah negatif 1. Jika anda pergi satu unit dalam, ke atas dalam X, anda pergi satu unit ke bawah dalam Y. Ataupun jika anda pergi satu unit ke bawah dalam X, anda pergi satu unit ke atas dalam Y. X dan Y perlu mempunyai simbol bertentangan. Mereka pergi ke arah yang bertentangan. Jadi garisnya itu akan kelihatan seperti ini. Anda boleh bayangkan ia membelah sukuan kedua dan sukuan keempat. Sekarang saya akan lukiskan satu lagi garisan. Mereka buat persamaan yang terakhir. Y bersamaan dengan 3.75. Jadi kita tahu y bersamaan dengan mx tambah b di mana kata istilah x ia sudah sebenarnya ia juga boleh ditulis sebagai y bersamaan dengan 0 x tambah 3 perpuluhan Sekarang baru ia masuk akal. Jarum garis saya ini adalah kosong. Tidak kira berapa banyak kita mengubah nilai x, y tidak akan berubah. Delta y per delta x sama dengan kosong. Saya tak kisah berapa banyak anda mengubah nilai x anda. Pintasan y kita adalah 3.75. Anda perlu mengagak 3 3 4 Apabila saya mengubah X Y tidak akan berubah Nilai Y akan sentiasa menjadi 3.75 Risa lintang pada titik Y bersama dengan 3.75 Saya berharap anda dapat memahami ajaran saya Sekian terima kasih